ruangan watercolor untuk sekolah-sekolah. Semua para pelajar dan guru-guru sekolah ini. Apa khabar semua? Pengetua Sekolah Menengah Agama Al-Islahiyah, Bapak Hormati. Agama Perempuan Alawiyah Khan. Pengetua Al-Madrasah Al-Alawiyah Ad-Diniyah Arab. Guru Besar Sekolah Tengku Budri Arau. Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kampung Salam. Kita menghadap Guru Besar Sekolah Rendah Islam 1. Guru Besar Sekolah Kebangsaan Jalan Raja Said Alwi. Guru Besar Sekolah Kebangsaan Datuk Wan Ahmad. Guru Besar Sekolah Rendah Agama Al-Islahiyah Bohormadi. Dan akhir sekali, kita menghadap Guru Besar Sekolah Kebangsaan Bukit Kecil. Menjunjung kasih Tuanku, ampun Tuanku, Pati Pembiak Majlis.